sini dulu tengok. Okey ke tak? Nampak ke tak? Tak tahu lah. Kita hentam aja. Black Mac ya. Black Mac dari Abu Ghazia. Black Mac. Okey, cukup setakat ni saja. Angin kuat. Saya test pakai SP putih je. Okey. Alright. Okey, kita bertemu lagi nanti ya. Okey. Terima kasih. Bye bye. Adios.